Video saya tentang 5 tips bagaimana nak jadi jutawan. Okay, mendapat respon yang banyak. Ramai juga yang bertanyakan kepada saya macam mana kita nak menilai seseorang itu jutawan ataupun tidak. So, hari ini saya just nak kongsikan kepada anda apakah makna ataupun erti kekayaan bagi saya. Oh, dia topik yang deep. So, saya dibesarkan dalam satu family, I would say middle class family. Truth to be told, upper middle class lah. Okay, sebab middle class ni dia banyak. Okay, dia banyak range. So, mak ayah saya jurutera. So, jurutera ni golongan professional. So, it's about, you know, slightly upper middle class. Tapi, mereka bukan dalam, I would say dalam industri business. Okay, sebab kalau betul-betul kaya ni, during my time, orang-orang yang dalam business ataupun kerja doktor, doktor pakar. Okay, doktor pakar, pakar mata, pakar tulang, pakar jantung. Wah, these people, they orang earn ridiculous amount lah. Okay, ratusan ribu dan ke atas. No. So, my family is, you know, duduk rumah teres. Macam biasa, rumah teres, kereta pun satu. Kereta biasa je, kan? Tapi saya memang bercita-cita nak jadi kaya. At that time, nak jujur dengan anda semua, okay, nak jadi kaya sebab apa? Sebab memang, you know, teringin nak ada duduk rumah besar, rumah yang ada swimming pool, rumah banglo. Sebab, you know, parents saya sendiri membesar rumah teres je. Saya tinggal dengan nenek saya, rumah teres satu tingkat, and then mak saya rumah teres dua tingkat. So, intermediate. Not even corner lot, intermediate. Okay? So, standard size. So, saya, setiap kali saya lalu, saya ingat lagi area-area Bangsa kan, area-area Kota Damansara, area tu saya memang nampak, wah, rumah besar-besar kan, rumah gate besar, rumah bertingkat-tingkat, rumah ada swimming pool, apa lagi, rumah ada yard. Oh, so of course lah, saya yakin semua orang muda mesti teringin nak duduk rumah macam tu. Ataupun kereta mewah, kereta at that time lah, kereta sports car dan macam-macam lagi. So that was like my dream, right? So, kalau kenapa nak jadi kaya, at that time ni masa sebelum pergi universiti lagi, memang ada niat nak jadi kaya tu, tapi nak jadi kaya untuk materialistik, maksudnya duniawi lah semata-mata. And then, bila saya pergi ke universiti, tamatkan pengajian saya sebagai seorang doktor perubatan, kemudian menjadi seorang doktor perubatan, bekerja di UK, dan saya tahu reality. So, reality kerja ni lain daripada sebelum kita kerja, okay? Bila saya dapat my first paycheck, kan, at that time lah, kerja kat UK, gaji £3,000 sterling, okay? Very high. Tapi, daripada £3,000 itu, tolak macam-macam. Tolak tax lah, lepas tu ada tanggungjawab, ada komitmen, kena sewa rumah, kan, ada kena bayar kereta, tol, barang-barang dapur. So, banyak betul komitmen. And not only that, saya pun dah berkahwin, so kena bagi nafkah isteri. So, tinggal sikit je duit yang tinggal, betul? So, reality hit me. So, at that time, saya ingat, oh, jadi doktor ni dah jadi kaya. Okay, rupa-rupanya tidak. Okay, jauh daripada itu. So, then barulah saya nampak, okay, at that time, kenapa saya nak jadi kaya, masih lagi niat yang sama. Tetapi, saya tahu kerja, tak, kalau kita ada kerja itu, walaupun kita kerja kat corporate yang besar, ataupun kita dapat menjadi doktor ke, peguam ke, or even engineer ke, for that matter, tak menjanjikan yang kita ni kaya. Belum lagi. Sebab apa? Sebab at the end of the day, yang menentukan sama ada kita ni kaya adalah apabila kita ada duit lebihan. Kalau kita tidak ada duit lebihan, anda gaji anda berapa sekalipun, trust me, anda miskin. Okay, trust me, anda miskin. And, saya ada buat satu video kan berkenaan dengan one of my client. Dulu lah, kan, klien lama saya. Gaji like berapa? Saya buat RM48,000. Gaji RM40,000. Yes, thank you very much. Gaji RM40,000. Gaji RM40,000 ni. Kerja IT, IT department. Gaji RM40,000 sebulan, tapi hutangnya RM38,000. Oh, memang. Kan? Adakah itu kaya? Tengok gaji, kaya ni. Ni lebih daripada T20. Kan? Ni memang T20 kan, dia ada layer kan, yang paling atas. Tapi hutang, memang teruk lah. Kan? So, tinggal RM2,000 nak hidup. Macam mana? Commitment that literally duit masuk je. Tolak. Tinggal RM2,000. Nak macam mana? Nak hidup macam mana? In fact, I remember my client ni. Saya tanya, macam mana you hidup everyday? Dia sampaikan dia tak boleh nak pergi ke gerai tau. Dia tak boleh nak beli makanan kat gerai-gerai. Dia kena beli makanan hotel. Ataupun makanan yang accept credit card. Sebab dia beli apa-apa barang menggunakan kad kredit. Sebab dia tak ada cash. Nak cakap betapa bad
financial management. Okay, at that time. Makna kekayaan sekarang ini dah berubah. Dah berubah dengan kehidupan saya itu, daripada saya growing up, membesar dengan family saya, okay, middle class. And then saya sendiri, Alhamdulillah, berjaya dapat degree, medical degree, and then kerja doktor. Merasai realiti kehidupan at that time. And then pulang ke Malaysia, pulang ke Malaysia ni barulah saya dapat realiti kehidupan. Sebab saya ingat bila saya pulang ke Malaysia ini, saya tak buat medik. Saya tak teruskan dalam bidang perubatan. So saya kena start from the beginning. So saya ingat lagi, saya masuk dalam industri kewangan, saya start as a takaful agent. So you know, takaful agent, kita kena buat sale, kita kena buat marketing, kita kena close client. And then income yang saya dapat pun tak banyak. Start daripada bawah, start daripada zero, okay, naik kepada RM50 sebulan, RM100 sebulan, RM300 sebulan. So memang tak cukup. Mana cukup RM300 di bawah gaji minima. Okay, but I have to, you know, really grow my income bit by bit. Then saya dapat maksud kekayaan yang berbeza. Okay, at that time, maksud kekayaan ini dia link dengan kita punya tujuan, purpose. Okay, so bila anda nak kaya ini, makna kekayaan bagi saya adalah apabila kita dapat mencapai apa matlamat ataupun tujuan kenapa kita buat sesuatu benda. Contoh, tujuan kenapa saya bekerja ataupun nak ada duit simpanan sekian-sekian. Contohnya nak ada simpanan RM30,000 sebab saya nak pergi menunaikan haji misalnya. So itu tujuan. So bila anda kaya ini, maksudnya anda ada peluang untuk merealisasikan sebanyak mungkin tujuan ataupun matlamat yang anda tetapkan dalam hidup anda. So dia berubah. So bila dia berubah kepada matlamat dan tujuan, saya lebih faham ataupun saya lebih jelas macam mana saya nak gandakan kewangan saya. Sebab dia berlandaskan kepada satu tujuan ataupun objektif yang spesifik. Benda ini menjadi lagi obvious apabila saya menubuhkan syarikat saya, AppSoRich. Okay, syarikat saya ni, okay, yang saya buat financial education. Okay, saya ada kelas saham, kelas unit trust, kelas pengurusan kewangan, kelas bagaimana nak meningkatkan pendapatan dan macam-macam lagi. Kalau anda just boleh go through saya punya website appsoreach.com/courses. So kat situ anda boleh tengok macam-macam. So AppSoRich itu ditubuhkan asalnya, tujuan asalnya hanyalah untuk menghantar anak sulung saya ke sekolah Montessori. Itu je tujuannya. Tujuannya adalah untuk dapatkan ekstra RM1,400 ekstra sebab saya nak hantar anak saya umur 2 tahun ke sekolah Montessori. Pilihan kami. Nampak tak? So dia tujuan, matlamat dan dia berdasarkan kepada pilihan masing-masing. That's my only goal at that time. Nak menunjukkan betapa apa saja yang saya buat ada tujuannya. Okay, ada tujuan yang jelas. Ada objektif yang jelas. And then we fulfill that objective. So that's how I begin. Okay. And after that, as my business grow and grow and grow, saya bertukar. Dan saya sekarang ni, saya ada satu misi, satu visi yang baru. AppSoRich itu stands for All Become So Rich. All Become So Rich. Bagaimana saya nak menyebarkan ilmu ataupun pemahaman, kemahiran kepada seramai mungkin orang di luar sana supaya mereka pun boleh jadi All Become So Rich. Tujuan. So bila anda tanya saya sekarang ni, apa, kenapa saya nak jadi kaya? Senang. Saya bukan nak jadi kaya. Saya nak bantu orang jadi kaya. Dan disebabkan itu, apa saja yang saya buat, saya percaya bila anda buat sesuatu benda yang memberi faedah kepada orang ramai, anda akan dapat hasilnya. Anda boleh tengok bisnes-bisnes di luar sana. For example, like Apple. Okay? Kenapa syarikat Apple, syarikat yang sangat-sangat bernilai di dunia ini? Sebab, dialah. Mereka hasilkan gadget, mereka hasilkan phone, laptop yang memberi banyak faedah kepada orang ramai di luar sana. Kita tengok syarikat lain. Syarikat contoh macam Facebook ataupun Google, right? Even TikTok sekarang ini. YouTube for that matter. Okay, so kenapa syarikat-syarikat ini meraih keuntungan yang sangat-sangat besar? Sebab lihat impact daripada
apa yang mereka buat ini kepada orang ramai di luar sana. Yes, ada baik, ada buruk, tetapi kebaikan tu ada banyak. Okay, ramai orang yang menggunakan platform-platform ini yang saya mentionkan kepada anda untuk buat bisnes. Kan? Untuk gunakan platform contohnya TikTok sekarang ini untuk jual barang-barang. So, banyak faedahnya. Disebabkan itulah mereka boleh jadi kaya. Okay? Itulah dia makna kekayaan bagi saya personally. Bagaimana nak menilai kekayaan seseorang itu? Dan benda ni seiring akan menjawab persoalan mereka yang bertanya kepada saya, macam mana nak menilai seseorang itu jutawan ataupun tidak. Cara yang sebenar nak menilai kekayaan seseorang ini adalah apabila anda kira net worth mereka. Net worth ini adalah nilai aset bersih. Nilai aset bersih maksudnya anda campur ke semua aset yang mereka ada, tolakkan dengan kesemua hutang yang mereka ada, baki itulah kekayaan mereka. Okay? Ataupun net worth, nilai aset bersih. Sebab tu dipanggil nilai aset bersih. Aset tolak liability, tolak hutang, dapat nilai yang bersih. So, nilai aset bersih ataupun net worth inilah yang kita gunakan untuk menilai tahap kekayaan seseorang. Ini dari segi wang ringgit lah. So, I give you an example. Macam mana kita nak tahu seseorang itu jutawan ataupun tidak? Senang. Anda kira semua aset yang mereka ada. Duit dalam bank mereka. Semua duit dalam bank mereka, dalam pelaburan mereka, investment mereka, tak kisahlah mereka invest dalam negeri ataupun luar negara. Tengok rumah-rumah mereka, nilai rumah mereka yang mereka beli ini, yang mereka miliki, emas yang mereka ada, kereta yang mereka ada, semua, campurkan semua aset tersebut. Kemudian, anda kira pula hutang-hutang yang mereka ada. Semua hutang-hutang. Hutang rumah, hutang kereta, hutang kredit kad, hutang personal loan, hutang PTPTN, hutang whatever hutang lah yang ada. Okay, so ini hutang. So, aset, jumlah aset tersebut tolak dengan jumlah hutang, anda akan dapat satu nilai, betul? So, kalau nilainya itu 1 juta ke atas, by definition, they are millionaire. They are jutawan. Sebab, let's say lah, saya gunakan semua aset saya ni, saya tutup semua hutang. Saya ada 1 juta cash. Ataupun 1 juta. Ya, 1 juta cash lah. So, I am a millionaire already. Okay? So, millionaire ni pun ada banyak lah. Ada orang cakap, oh, cash millionaire, ada aset millionaire. Sebab ada orang, cash tak banyak. Tapi, hartanah banyak pun. I mean, to me, you know, by definition, ikut buku. Definisi buku itu, net worth is total asset minus total liability. So, you get. That's the actual way untuk anda tahu orang ni jutawan ataupun tidak. Then we have multi-millionaire. Multi-millionaire ni juta-jutaan ringgit lah. Okay, lebih daripada itu. Okay. So, itu cara bagaimana kita nak menentukan ataupun gauge seseorang ni jutawan ataupun tidak. Kenapa saya kongsikan benda ni? Sebab yalah, sebab mungkin anda ada dengar orang-orang lain punya definisi tentang jutawan. Apa yang saya bagi tahu definisi ni, definisi berdasarkan kepada buku lah. And I'm a licensed financial planner. Qualified financial planner. So, I tell you based on what is being taught, which is you look at their net worth. Okay? Oh, net worth pun termasuk dengan saham syarikat. Kalau mereka ada saham-saham syarikat, contohnya, kenapa Elon Musk billionaire? Adakah Elon Musk ada billion dollar cash? Tak. Dia punya nilai pegangan saham kepada syarikat Tesla itu yang membuatkan beliau billionaire. Begitu juga dengan Jeff Bezos, pemilik Amazon. Begitu juga dengan Mark Zuckerberg, pemilik kepada Meta lah, Facebook dan juga IG. Okay? So, these people, that is the net worth. Last but not least, apa tujuan kan? Ataupun kenapa kita kena kaya? Okay? Benda ni pun saya, like this is one of my mission lah. Okay, kenapa nak kaya? Saya sendiri nak bantu lagi ramai orang untuk jadi kaya. Okay, tapi kenapa? Kenapa? Mesti anda akan tanya, okay, kenapa nak bantu orang lain? Bukan cukup, kalau you dah kaya, you sorang-sorang dah. Kenapa? Kenapa nak share dengan orang lain? Okay, so saya ada satu misi. Misi saya, dia quite personal lah. But I will share with you guys anyway. Sebab saya terinspirasi dengan seorang khalifah. Okay, nama khalifah ni Khalifah Umar Abdul Aziz. Okay, kalau anda baca kisah Umar Abdul Aziz ini, ketika zaman tersebut, okay, zaman beliau ni, masa beliau memerintah, tidak ada orang yang layak menerima zakat zaman tu. Duit kutipan zakat sangat banyak, melimpah ruah. Tetapi pada zaman tersebut, tidak ada orang yang layak menerima zakat. And
waktu bulan puasa, saya ada pergi satu talk. Okay, and talk ini diberikan oleh seorang individu ni yang bekerja dekat Lembaga Zakat Selangor. Kita masih lagi kekurangan, betul tak? Duit zakat. Masih lagi kekurangan. Masih lagi kekurangan untuk menampung golongan fakir dan miskin. Kenapa? Kalau saya jadi kaya seorang-seorang, buat apa? So, saya limit. Setiap orang ada limit. Sebab at the end of the day, kita hidup kat dunia ni sementara. Saya kena fokus kepada akhirat juga. Tak boleh fokus pada dunia semata-mata. Akhirat tu lagi penting. Sebab akhirat itu kekal abadi. Saya percaya pada satu benda. Yang mana, yes, kalau kita nak memastikan orang-orang yang fakir dan miskin ini, golongan-golongan asnaf ini mendapat bantuan yang secukupnya untuk mereka hidup dalam ekonomi yang serba meruncing sekarang ini, semua benda barang mahal dan sebagainya, kita perlu memperkasakan institusi zakat tu. Kutipan zakat tu kena lebih lagi. So bagaimana caranya? Kalau seorang diri, memang saya tahu, sedar diri, tak mampu, apa kata kalau lagi ramai orang yang menyumbang kepada institusi zakat ini. So saya percaya kalau saya nak berjaya ni, kita kena berjaya sebagai satu ummah rather than seorang individu. Okay, seorang-seorang je buat berjaya. Tak, dunia ni sementara je. So apa yang saya boleh buat? So for me it's like, kalau kita nak jadi kaya ni, niat tu kena betul. Kita boleh menyumbang kepada institusi zakat dengan lebih lagi. Kalau sebelum ini kita bayar zakat RM5,000. Okay, kita nak target macam mana nak bayar zakat RM10,000. Macam mana kita nak bayar zakat RM50,000? Macam mana kita nak bayar zakat RM100,000? Maupun RM1,000,000, RM2,000,000? That should be our goal. That should be our milestone. Sebab lebih banyak kita menyumbang. Sebab tu kadang-kadang bagi saya tak salah untuk umat Islam jadi kaya. In fact, lagi penting umat Islam untuk kaya. Sebab duit kita memang anda pusing mana-mana sekalipun, 2.5% zakat pendapatan, zakat simpanan, wajib bayar zakat. Okay, zakat emas, wajib keluarkan. Perniagaan, wajib keluarkan. So, by definition, kalaulah syarikat saya, insyaAllah, kan, making 1 billion. 1 billion maksudnya berapa? 25 juta? Ya, 25 juta bayar zakat. Itu kalau perniagaan lah. Kalau personal, mungkin boleh bayar lebih lagi. Yang kedua, sebab saya nak bantu orang, termasuklah saya, okay, ada pilihan dalam hidup. Berbalik kepada macam mana penubuhan Absorish ni in the first place. Okay, Absorish ni ditubuhkan pada asalnya semata-mata sebab saya nak ada cukup duit tambahan extra. Nak buat side income je. Cukup RM1,400 setiap bulan untuk hantar anak saya ke pada sekolah Montessori at that time. Okay, sebab it aligns with our values at that time. Sebab saya tak nak hantar anak saya pergi tempat asuhan. Just personal preference. Pilihan. Saya pilih nak hantar anak ke Montessori. Tetapi Montessori School RM1,400 sebulan. Sedangkan asuhan, tempat asuhan biasa RM100-200. Okay, pilihan. Tapi disebabkan kewangan, saya tak nak jadi kewangan itu limit my choices. Saya tak nak jadikan kewangan saya, keadaan kewangan saya, menghalang saya untuk memberi benda yang terbaik untuk keluarga saya. Imagine, benda ini anda semua boleh berikan benda yang terbaik kepada orang-orang yang tersayang. So that's the goal, that's the aim. Okay, so yeah. So far that's basically the reason lah. First, zakat. Yang kedua, supaya anda boleh, anda ada pilihan. Pilihan. Anda tak nak kerja, anda ada pilihan. Anda nak pergi bercuti, anda ada pilihan. Nak bercuti naik apa? Naik kapal terbang ke? Naik kereta ke? Anda ada pilihan. So pilihan itu bagi saya erti sebenar kekayaan. Jadi kaya supaya anda ada pilihan. Itu saja daripada saya. Saya akan jumpa anda dalam video seterusnya. Hai, macam mana? So, best up video tadi. Saya harap anda belajar sesuatu. Okay, by the way, saya nak kongsikan kepada anda. Saya ada satu program yang saya develop namanya GYI, iaitu Grow Your Income. So, apa tujuan modul ini? Apa tujuan program ini? Program ini bertujuan untuk mendedahkan kepada anda cara bagaimana nak meningkatkan pendapatan anda. Anda berminat? Klik link yang ada di bawah ini sekarang untuk dapatkan GYI.